tempat untuk kilat kat sini. Sebab tadi yang ni semua hitam. So kita dah sembur je guna yang ni. Sembur dia akan automatik nanti jadi kilat. So yang mana tempat yang tak kilat tu kita kena gosok sikit lah, kena keras sikit. Gosok. Macam ni dia hitam kan. So kalau kita tengok dekat belakang ni, kita tengok chemical dia ada pula kat situ. So yang ni tadi kita dah kilatkan lah.